bila kita sebenarnya bila kita merantau ni dia macam kalau kita dengar kisah-kisah dulu lah. Dia seorang tu merantau, dia mencari sesuatu. Sama ada ilmu ataupun kepakaran baru, dia nak cari dunia baru lah. Okay? Tapi setelah berada 18 tahun di Amerika Syarikat, saya dah mengurangi projek NASA sejadi principal investigator. Aa, saya punya teknologi dah pergi ke angkasa lepas. Soalan yang saya tanya pada saya, apakah lepas ini apa yang kita nak buat? Okay? um, satu kalau bertanya lah kepada semua Malaysian eh, mengapa pulang? Salah satu faktornya ialah keluarga. Sebab saya berada 18 tahun di sana, saya nak berumat juga kepada keluarga dan juga tanah air. Okey, itu satu. Kedua ialah bila kita berada di sebuah negara terlampau lama lah, bukan negara, tempat. Kita akan rasa macam kita dah tahu semua masalah kekurangan kelebihan tempat itu. Jadi itu yang saya dapat di Amerika Syarikat. Saya dah tahu kelemahan, kekurangan dia, kelebihan dia. Jadi saya kata, kepada saya bertanya pada diri saya, semua negara ada masalah masing-masing. Kelebihan, kekurangan masing-masing. Masalah apa yang saya nak miliki? Maksudnya kita nak cabaran apa? Adakah saya nak ambil masalah di Amerika Syarikat ataupun di Malaysia? Jadi, uh, titik permulaan itulah. Bila saya tanya, saya nak uh, ada orang panggil ownership kita nak ada hak milik masalah itu ialah masalah negara saya, masyarakat saya, our my people. So sebab itulah saya pulang ke, ke tanah air. Kalau kita tengok kan, selalunya uh, di Amerika Syarikat lah, kalau di tempat yang saya kerja lah ya, di Amerika Syarikat sama ada saya membuat projek untuk NASA ataupun di universiti yang saya membuat projek tersebut ialah Um, work ethic, ya, eh, cara orang bekerja tu memang macam uh, bersungguh-sungguh lah. Masuknya sampai workaholic nak nak absorb satu masalah itu, eh. Tapi bila saya pulang ke ke negara kita, uh, saya nampak ada juga yang workaholic tu. Tapi kebanyakannya kita juga suka bersantai bersama keluarga. Ada kesimbangan dalam uh, hubungan kita dengan keluarga. Uh, masyarakat dan juga pekerjaan. Uh, jika tanya saya kan, mana dia is yang suitable, yang bagus? Adakah cara santai bersama masyarakat atau ni ataupun hardcore bekerja keras sebagai saya dua-dua perlu. Okay? Dan saya nampak perlu ada keseimbangan. Saya lebih lean towards Malaysia ni sebab keseimbangan itu penting. Tetapi untuk buat benda-benda teknologi, ya, dia benda-benda yang serius, Um, sometimes and most times Kita kena work ethic Kita kena kuat lah ha, Jadi balance ni sebenarnya Bergantung kepada orang juga Apa yang dia nak ceburi, bidang apa yang dia ceburi Tetapi daripada segi Bidang teknologi yang saya ceburi sekarang Memang perlu work ethic yang kuat ha, Itu saya akan Cakap nantilah, cabaran dia tu Bila kita wanita, bila kita ada Keluarga dan sebagainya dan Masyarakat kita expectation Mas, uh, masyarakat kita bagaimana dengan budaya kerja yang sebegini uh, untuk membangunkan technology. Jadi sebelum saya terangkan uh, produk apa yang kita buat uh, mesti semua tertanya-tanya mengapa nama nanoskunk works? Betul tak? Kan? Ada skunk kan? Skunk ni binatang yang busuk. Jadi sebenarnya ini adalah daripada ethos yang kita pinjamkan daripada organisasi di US nama dia Skworks. Okay, Organisasi ini ialah sebenarnya bawah Lockheed. Dia satu uh, syarikat ya teknologi ya. Uh, tapi dia buat benda-benda uh, lah. Kita bukan nak buat benda militeri tapi kita boro ethos maksudnya dia budaya dia. Budaya Skworks ni adalah satu kumpulan uh, jurutera yang dipimpin oleh ketua jurutera teknologi seperti saya Dan orang uh, yang uh, pakarnya tinggi Dia berada dalam satu grup Dia berbagai-bagai bidang Dan dia, dia bersama-sama berkecimpung Untuk menyelesaikan masalah yang besar Original Star Wars yang asalnya uh, Lockheed punya itu Ialah dia dalam masa berapa bulan saja Daripada paper kepada prototipe ya, Dia boleh telah menghasilkan Jet fighter Yang belum exist lagi dalam masa 6 bulan approximate that this lah, dia boleh baca dalam history dia jadi saya tengok, mengapa kita, kerana Malaysia, kita tak ada rujukan tau rujukan budaya of high performance, macam macam tanya-tanya, work culture, jadi kata US ke Malaysia sama ke? Mungkin ada di Malaysia tapi tak nampak sebab kebanyakan ini kita tak nampak buat teknologi, kita nampak budaya kerja yang bersungguh-sungguh untuk membangunkan teknologi jadi Star Wars ni adalah satu budaya, okey di mana semua orang yang talented, smart, pandai, letak dalam bersama-sama pekerja boleh menyelesaikan masalah yang besar. Saya ambil benda tu untuk menubuhkan nano skawas, nano kita letak sebab kita buat nano teknologi, benda-benda kecil. Okey, Nano teknologi, jadi kita letakkan supaya kita copyright tak infringe, satu. Kedua ialah uh, kita buat nano teknologi dan kita borong budaya itu. Jadi syarikat saya produk yang kita buat ialah membangunkan bahan-bahan nano. Okey, Jadi apakah produk-produk tersebut? kalau semua lihat eh, uh, macam produk kami yang kami buat adalah uh, satu pro, uh, teknologi nano yang menghasilkan bahan termaju. Teknologi ini di dunia tak ada, kita saja ada. So this is made by Malaysia. Okay? Kita yang hasilkan daripada pemikiran ilmu kita sendiri. Menghasilkan teknologi ini. Dengan teknologi ini, kerana menghasilkan bahan termaju, Bahan itu boleh membangunkan industri semikonduktor. Kita berjaya membuatkan contohnya logam papa kan. No, papa tembaga, right? <goda> kita membuatkan dia punya aliran haba dua kali ganda lebih baik daripada tembaga. Dengan menggunakan teknologi nano. Itu salah satunya. Kedua ialah kita juga hasilkan bahan termaju ini untuk menghasilkan pemangkin. Untuk meng hidrogen punya teknologi. Salah satunya. So daripada satu teknologi core ni dia has, dia boleh bangunkan sektor-sektor semiconductor, hydrogen. Sektor pertama saya bangunkan ialah bangunkan COVID punya detection. Masa mula-mula lah kita dah buat teknologi ni, kita hasilkan sensor teknologi yang lebih sensitif daripada PCR. Tapi lebih murah, boleh deploy kepada kawasan-kawasan yang katakanlah banjir ke, di kawasan pedalaman dan ke, sebagainya kerana kita mencantumkan satu masalah tempatan dengan pemikiran tempatan. Jadi bila ilmu ni kita babung, kita menyelesaikan masalah-masalah negara. Ha, jadi itulah yang yang syarikat yang saya buat ni ialah untuk menyelesaikan masalah global dan juga menyelesaikan masalah, sekaligus menyelesaikan masalah tempatan. Um, sebenarnya negara ni banyak kita nak meramaikan graduan STEM, betul tak kan? Kita selalu dengar, oh ramai uh, orang muda tak nak masuk STEM even ada budak-budak tak nak ambil SPM pun kan masalah, -masalah macam macam jadi saya saya akan sentuh pasal STEM ya uh, kena tengok root cause ya asas dia bermula daripada mana yang dia sampai tak minat belajar First tengok eh, kalau kita bergraduan jurutera dan sebagainya, berapakah yang kita bayar jurutera tempatan? Kita kan tengok unit ekon, ek dia punya economics eh, Kata-kata kita kena kita tengok dulu, masyarakat dia nak hidup. Anak muda dia nak hidup. Kalau dia nak jadi jurutera, tengok jurutera ni. Kalau ambil jurusan jurutera, berapa saya punya salary daripada ambil bidang accounting dan finance? Satu. Satu. Okey? Jadi, kena faham juga yang tak boleh salahkan budak-budak tak nak masuk STEM. Satu, it has to make sense untuk negara lah. Satu. Kedua ialah soalan yang uh, seterusnya daripada ini, yang saya nak jawab ialah, kalau kita nak menggalakkan lebih masuk STEM, okay, negara secara umumnya perlu mahu untuk menggunakan ciptaan-ciptaan jurusan STEM ataupun memerlukan jurusan STEM untuk menyelesaikan masalah-masalah besar. Jadi jika tiada masalah-masalah besar untuk diselesaikan oleh jurutera-jurutera pakar-pakar PhD dan sebagainya, mereka tiada tempat So mereka ni perlu tahu kena bagi tahu kepada masyarakat umum semua ya Malaysia biggest exporter of talent. Okay, eh, itu kita kata kita ingat kita punya biggest exporter is talent just look at negara Singapura. Jurujuru, jurutera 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 pakar pak apa yang bekerja di Singapura dan sebagainya juga uh, masyarakat Malaysia. Jadi untuk menjawab soalan itu jika kita mahu ke lebih masuk ke dalam sains kena fikir dulu mengenai adakah kita memerlukan bidang STEM ini, pelajar-pelajar STEM itu menyelesaikan masalah negara, seterusnya jika masalah itu besar diselesaikan, perlu dibayar setimpal dengan masalah yang diselesaikan, nombor satu. Kedua, kesinambungan daripada STEM ya, Aa, yang ditanya tadilah, adakah menjadi masalah jika hanya 30% saja daripada jurusan STEM berada dalam If you look at China, tengok pada China, negara besar, rakyat ramai sebab tu dia boleh mobilize. So rakyat dia untuk bangunkan industri industri di at di China. Okey. Malaysia kita tak ada volume. Kita ada sedikit ah ha? uh, uh, talent nak eh? produk. Jadi apa kita perlu buat? Talent yang sikit kita ada, yang kurang macam tu. Kita kena ada talent tu yang 10x. Apa maksud 10x? Maksudnya engineer yang boleh menyelesaikan masalah dia hebat 10 kali ganda daripada seorang ini. Ya. Jadi itu yang saya buat di Nano Works. Di mana seorang engineer muda, kita train dia supaya dia boleh buat kerja 10 orang macam Atau boleh membuat kerja 100 orang macam jadi. jadi kita perlu train dia ke pakaran. Dia. Walaupun kita sikit. Tapi jika kita train anak-anak muda, kita bayar dia elok, kita train dia elok, eh? kita bagi dia masalah besar untuk selesaikan, that number may not be too big of a ha. problem. Okay, itu pandangan saya lah. Kerana kami sikit saja orang. Kami ada full time, eh? full time staff hanya enam orang saja. Tapi kami menyelesaikan masalah yang global. Dunia mahu. Bagaimana kita boleh buat itu kerana satu engineer bekerja macam sepuluh engineer. Uh. Jadi training saya kepada situ. To answer that question. Oh, that Michelle lah. Again dan ada soalan yang ramailah tanya saya benda ni pasal apakah keperanan kerajaan dan sebagainya. Saya akan jawab uh, dua peringkat eh sebab kena faham uh, masalah itu dulu ya. Pertama ialah um, uh, dari dari segi uh, kalau kita seorang innovator sebagai contohlah kan eh? kalau kita seorang cikgu tugas kita untuk mendidik eh mendidik dan mengajar jadi itu profession kita kan. Okay? Adakah kita perlu menunggu kerajaan untuk mendidik dan mengajar dengan baik? Pertama saya, saya tanya kepada semua lah. Jadi kalau saya seorang innovator, inventor, adakah saya memerlukan kerajaan untuk saya innovate, invent dan sebagainya? Tidak. If you an inventor or a teacher, you teach, you invent. Itu saya punya, yang saya pegang lah. Saya tidak bergantung kepada kerajaan untuk buat apa dan sebagainya. Kedua ialah kalau dasar-dasar kerajaan ini banyak dah ada untuk inovasi dan sebagainya. Tetapi kalau kita tengok ni kita cakap um, pasal populasi negara sikit eh. Dalam bell curve kan? populasi kebanyakan kerajaan dia akan buat, polisi-polisi dia kita akan address 70% di tengah ini. Betul tak? Tetapi inovasi untuk benar-benar yang seperti yang kita buat di teknologi sebagainya, kalau kita tengok pengasas-pengasas Google, uh, SpaceX, Elon Musk, Nvidia dan sebagainya, mereka ini adalah orang-orang outlier. Maksudnya dia tak telan. Soalan saya, adakah polisi-polisi ini juga address orang-orang di telan? Sebab 70% ni benefit from it. But adakah 7 dekat sebelah sini in the upper yang upper end atau even in the lower end. Jadi polisi tidak boleh tidak melihat kepada also outliers. Terutamanya dari segi inovasi teknologi. Kebanyakannya adalah mereka-mereka yang outliers. Soalan saya ialah adakah polisi-polisi yang dibuat membangunkan dan me, how to say, tolonglah these outliers punya ni. Itu soalan yang saya pertama. Mungkin ada, saya tengok sekarang banyak insyaAllah dah banyak dah uh, perkembangan uh, yang telah dibuat lah oleh kerajaan dan saya macam banyak juga yang kami juga benefit daripada kerajaan ini. Tetapi satu saja saya nak cakap ialah negara as a whole, pun kerajaan ya, negara as a whole perlu ada misi. Itu so saya nak cerita sikit. Kita tengok dengan negara yang maju kan. Eh? Tengok South Korea kan. Eh? Before Malaysia was even more maju than South Korea dah. They catch up. No reason if you look for example eh. Katakanlah Samsung. Sebuah teknologi punya company boleh membangunkan seluruh rakyat dan negara. Eh? Has, uh, suami saya seorang orang finance dulu lah, tapi sekarang dia CEO Nano Star Works kami syarikat bersama. Dia kata kat saya, company yang market capital paling besar di Malaysia, dekat Malaysia ialah Maybank. Tetap ini ekonomi kan, saya cakap ekonomi, tapi di US ialah Nvidia. Nvidia ialah syarikat teknologi. Di Malaysia ialah perbankan. Cuma kita fikir. Mengapa? Mengapa sedemikian? Kita cakap pasal STEM ni. Okey. Jadi sebenarnya negara kita sebenarnya perlu hala tuju mission. Okey, seluruh negara. Siapa yang kata kerajaan dia? Kata seluruh negara. Maksudnya kita kena ada mission. Mission itu memerlukan STEM graduates, okey, untuk bersama-sama menyelesaikan masalah menuju ke arah misi tersebut itu jawapan saya lah kepada soalan soalan yang ditanya. copy dana impact ni bawah uh, khazanah ya. Kita ada terima apa investment untuk uh, ni lah kita punya syarikat. So, jadi itu sebenarnya membantu syarikat kami supaya kita pergi ke satu tahap di mana kita tak bergantung dah kepada kerajaan. Jadi bagi saya polisi-polisi kerajaan ataupun bantuan kerajaan ni sebenarnya perlu lebih lebih bercambah banyak kepada syarikat-syarikat di peringkat masa awal. Masa awal tu orang susah, bila orang dah senang eh, sama juga macam manusia. Kita dah senang kita perlu ke pertolongan dah? Tak perlu kan? Kita boleh fly high dah. Tetapi masa peringkat awal ialah peranan kerajaan untuk menyemarakkan, you know, semua orang supaya berinovasi dan sebagainya. So banyaklah macam kerajaan dah buat program tapi rasa perlu lebih banyak lagi dan untuk uh, mencambahkan lagi okay, uh, inovasi dan masyarakat ni maksudnya percambahan uh, budaya inovasi, uh, penciptaan dan sebagainya pada pandangan saya perlu ada penglibatan GLC dan sebagainya. Maksudnya GLC semua pun dia kaya banyak bantuan daripada kerajaan. Dia, dia sebenarnya satu instrumen kerajaan untuk membantu rakyat sebenarnya membangunkan negara. Jadi boleh daripada sedikit persentase daripada dia punya hasil, you know, profit atau apa itu, salurkan balik dalam bentuk-bentuk bantuan kepada pencipta-pencipta yang mula. Jadi masa saya mula start susah sangat nak dapat bantuan yang sebenarnya masa peringkat awal. Tapi bila kita dah certain stage, orang dah tengok ada teknologi, benda tu dah jadi, barulah ramai kita dapat pertolongan di peringkat ini. Jadi pada pada saya lah, saya bercakap uh, daripada seorang yang berada on the ground eh, banyaklah tengok apa dia masalah-masalah di peringkat awal ni bukan saja di universiti ya sebab inovasi bukan saja berlaku di universiti, universiti tetapi masyarakat kebanyakan ramai datang pada saya tanya doktor saya ada uh, inovasi baru menyaksikan masyarakat kampung saya masyarakat mengapa kita tak boleh ada satu dana walaupun tak perlu banyak pun sedikit daripada hasil yang kita ada daripada GLC dan sebagainya bantu kepada rakyat-rakyat tersebut untuk membangunkan masyarakat di sini sebab apa tahu membangunkan masyarakat setempat sendiri dia close to the heart, dekat dengan hati dia. Eh. Jadi kalau dekat pada hati orang tu dia boleh menciptakan sesuatu untuk menyelesaikan masalah. Itu saya punya pandangan peribadi saya lah.